Jom pasang penimbang untuk pokok cili kita. Let's go. Barang-barang yang diperlukan adalah batu bata dan penimbang. Saya pakai yang 10 kilo punya. Penimbang ni kita nak letak kat sini. Kita nak tengok pokok ni minum air ke tak minum air. Mula-mula sekali kita kena buka skru 2 biji dekat atas tu. Kalau tak nanti tak boleh masuk celah besi. Saya lapik dulu dengan tile supaya dia tidaklah tenggelam. Kita susun batu bata. Bagi dia tinggi sama paras dengan besi. Dah cukup tinggi, kita cuba masukkan kita punya penimbang dan kita tengok ada tak terganggu ataupun tak cukup tinggi. Bila kita cuba, kita punya penimbang ni tak cukup tinggi, jadi saya alas dengan mozek. Tapi ada satu masalah, dia terlalu rapat dengan besi beton ni, jadi bacaan dia tak tepat. Jadi kita kena naikkan dia punya besi tengah dia tu. Jadi saya sambung dengan besi C-section. Kita tebuk lubang 2 biji, jadi kita boleh letak skru kepada kita punya penimbang. Kita ketatkan skru kepada kita punya penimbang, jadi kita boleh buang mozek ni. Kita tak perlukan dia. Nampak tak? Dia tinggi lagi daripada besi C-section tu. Pasang balik kita punya besi dacing tu. Jadi kita boleh letak kita punya polybag. Settle satu masalah, dah settle. Cuma kita nak letak dia punya bumbung sikit lah. Kalau tak, kita punya dacing tu basah nanti. Mungkin dia akan kena juga hujan. Tapi ini adalah ikhtiar kita lah, supaya dia tahan lama kan dacing kita. Lengkap dah kita punya sistem. Air masuk dan air keluar. Drain station kita nak tengok dia makan baja tak. Lepas tu kita ada kita punya penimbang untuk kita tengok dia minum air ke tak. Nanti kita akan letak CCTV dekat sini. Nanti kita boleh tengok daripada jarak jauh je. Siapa nak tengok part 2? Cuba komen kat bawah. Okay guys, bye bye.